Hari ni adalah hari cheat day aku. So aku decide nak masak jajang. Tapi bukan jajang biasa. Aku nak masak jajang murtabak. Let's go. Ingredient dia senang. Ramen ni dengan 2 biji telur je. Okay, aku dah siap masak. Rupa dia macam ni lah. Sos dia kan gelap. Ni bukan hangus Taste test. Not bad. Tapi rasa jajang tu dah hilang. Lebih rasa telur. Sebab aku letak 2 biji telur. So aku dah habis makan. Aku boleh rate dia dalam 6/10 lah. Sebab dia still sedap. Cuma dia tak nikmat lah. Macam kita makan macam biasa tu. Okay, bye.